siang tadi, saudara bijak memanfaatkan peluang membuka laluan bagi The Futsal Center menjadi pemain utama dalam menyediakan perkhidmatan gelanggang futsal di Perlis. Laporan lanjut kita bersama-sama wartawan Syahar Kolan dan juru kamera Badruddin Ramli. Bijak memanfaatkan peluang membuka laluan bagi The Futsal Center menjadi pemain utama dalam menyediakan perkhidmatan gelanggang futsal di Perlis. Selain gelanggang standard, gelanggang bertaraf Persekutuan Bola Sepak Dunia FIFA turut disediakan. Pemiliknya Ramli Jusoh tidak pernah membayangkan sebuah gelanggang futsal yang dibinanya berikutan permainan futsal menjadi satu fenomena dalam kalangan masyarakat pada 2006 kini menjadi perniagaan keluarganya yang terus berkembang. Meskipun bidang perniagaan bukanlah asing baginya kerana beliau juga adalah seorang kontraktor bangunan, perniagaan yang diceburi kini tetap mempunyai cabaran tersendiri. Ramli menganggap penglibatannya dalam perniagaan ini hanya satu kebetulan. Tidak ada perancangan selain matlamat asalnya, hanya untuk menghilangkan rasa sunyi dan bosan kerana bersendirian dalam pejabatnya yang dibina di atas tapak yang lapang. Tercetus daripada minat ramai termasuk dirinya bermain futsal ketika itu, beliau membina sebuah gelanggang untuk memberi peluang terutama golongan belia tempatan bermain secara percuma. Bagaimanapun, di luar jangkaan beliau, sambutan ramai terhadap permainan futsal begitu hebat. Ketika itu saya tengok, mereka ni sambutan tu bagus. Dia main daripada petang tu sampai ke larut malam. Lepas tu saya tengok, futsal ni boleh buat satu perniagaan. Saya cubalah tambah ketika itu pula lagi dua gelanggang. Tambah dua gelanggang jadi tiga gelanggang. Bila jadi tiga gelanggang, sambutan pun menggalakkanlah. Jadi kita bila menggalakkan tu, kita ambil kebetulan, kita ambilkan satu nekat ni untuk kita buat satu perniagaan lah, perniagaan futsal ni. Di Futsal Center yang terletak di Batu 2 Jalan Kaki Bukit, kira-kira 5 km dari Bandar Kanga, semakin mendapat perhatian peminat futsal dan setiap hari permintaan pelanggan semakin meningkat. Akhirnya, bilangan gelanggang terus ditambah dan diiktiraf sebagai kompleks futsal terbesar milik Bumi Putra di Malaysia kerana memiliki 9 gelanggang termasuk satu yang bersaiz antarabangsa, FIFA. Menurut Ramli, kos pembinaan sebuah gelanggang pertamanya pada 10 tahun lalu hanya sekitar RM40,000, namun kini meningkat berkali ganda. Nilai aset di Futsal Center di Kangar ini mencecah RM3 juta, termasuk nilai tanah yang dibeli. Pendapatan yang diperoleh adalah purata RM20,000 sebulan. Puas dan bersyukur dengan kejayaan perniagaan, Ramli meneruskan langkah dalam fasa keduanya membina impaya perniagaan dan mengembangkannya di luar Perlis. Untuk itu, sebuah lagi kompleks di Futsal Center dibina dengan kos RM5 juta di Kedah. Bila dah kita nampak kita boleh buat satu perniagaan sambutan pun dah baik, lepas tu ketika tu kita dah bercadang untuk berkembang di Kedah lah. Dan sekarang saya pun dah buka di Kedah di Kuala Batas. Mengapas itu titik gajah di berhadapan dengan lapangan terbang Kepala Batas. Kompleks gelanggang di Titik Gajah Kepala Batas Alustar pula mempunyai 7 gelanggang standard dan 1 gelanggang FIFA. Janaan pendapatan bulanan lebih kurang sama dengan perolehan di Perlis. Perniagaannya terus maju dan kini terbukti apabila beliau akan mewujudkan sebuah lagi pusat permainan itu juga di Kedah. Tapak yang sudah dikenal pasti berhampiran Pekan Kuala Ketil di laluan antara Sungai Petani ke Baling. Beliau menjangkakan pembinaannya dapat dimulakan pada awal tahun depan dengan kos keseluruhan pembinaan dan tapak juga dianggar RM5 juta. Faktor kejayaan perniagaan salah satunya adalah sokongan berterusan pelanggan. Ini berkait rapat dengan kepuasan mereka terhadap perkhidmatan yang diberi atau disediakan. Jadi sini jadi pilihan sebab gelanggang banyak satu. Lepas tu selesa, selesa main, mudahan semua ada tandas, surau semua ada. Tetap minggu mesti ada mainnya. Dalam 2-3 kali juga seminggu. Kekuatan dan kebijaksanaan mengurus perniagaan, satu lagi faktor kejayaan yang tidak boleh dinafi.
Ramli beruntung kerana perniagaannya dibantu tenaga keluarga sendiri selain pekerja yang setia dan berkemahiran. Anak sulung beliau, Nur Syakila, menjadi nadi penggerak kepada kemajuan di Futsal Center. Bertindak sebagai pengurus, beliau juga turut mendapat sokongan daripada 10 orang kaki tangan termasuk suaminya sendiri. Kami beroperasi setiap hari. Hari raya pun kami buka. So, macam hari raya, setiap cuti, macam kami family akan macam membantulah. Kan? Macam jaga. Sebenarnya kami memang nak cuti. Tapi atas permintaan pelanggan, kan dia orang balik kampung nak main. Kan? Memang kami buka lah. Kalau hari raya, perayaan masa Aidilfitri dan Aidiladha, kami cuma tutup waktu siang aja. Bagi Nur Syakila, seperti mana aksi pemain futsal yang perlu pantas dalam membuat keputusan secara tepat untuk meraih kemenangan, dirinya juga perlu begitu. Pendekatan serupa digunakan dalam pengurusan gelanggang futsal, iaitu bijak membuat keputusan dalam aspek pelaburan, pemasaran dan memastikan penyelenggaraan serta kualiti gelanggang sentiasa baik, bersih dan meyakinkan pelanggan. Dulu kita guna lantai kapek yang rumput tiruan tu kan. Yang tu limit dia 2 tahun paling lama. Dah kena tukar. Masa yang ni lagi selesa, lagi senang jaga. Macam maintenance pun tak tinggi sebab dia pakai keping-keping macam tayar tu kan. Kalau rosak sekeping boleh tukar sekeping-sekeping lah. Maintenance dia tak tinggi macam yang rumput tu nak kena vacuum, nak kena sapu kan. Macam ni lagi senang lah. Dalam tempoh 10 tahun, dua kompleks gelanggang dengan nilai RM8 juta serta yang sedang dirangka dengan kos RM5 juta bukti kesungguhan yang memberi kejayaan dalam perniagaan. Selain itu, bagi anak beranak ini, kemampuan di Futsal Center menjadi lokasi penganjuran beberapa kejohanan besar termasuk acara-acara tahunan adalah satu kepuasan di samping kejayaan membuat pelaburan dan memperoleh keuntungan. Antara kejohanan itu adalah Piala Pusingan Pengarah Penyiaran Perlis, Karnival Futsal Milo dan Karnival Sukan Belia Inspirasi Perlis. Malah di Futsal Center juga bermurah hati menjadi penaja dan penganjuran bersama beberapa kejohanan. Kewujudan kompleks gelanggang futsal ini turut membawa limpahan rezeki kepada penduduk setempat apabila di sekitarnya wujud gerai-gerai dan kedai makan serta kedai runcit yang turut menyokong pembangunan ekonomi masyarakat.